Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kali ni saya nak cerita tentang apa kesan yang berlaku bila kita terlebih satu zat, sesuatu makanan tertentu atau satu zat tertentu, satu nutrien tertentu, dan macam mana kita nak counter, nak seimbangkan dia, kan? Contohnya kita ada setengah orang dia suka makan masam atau terlebih ambil masam, kan? Okay, dia akan menimbulkan gejala-gejala tertentu, kesan-kesan adverse yang tertentu, kan? Bergantung kepada jenis makanan yang dia ambil. Contohnya saya beritahu, yang pertama makanan masam. Makanan masam ikut perubatan Ayurvedik dan Yunani adalah bersifat lembab dan sejuk. Jadi kalau kita ambil lebih makan masam, badan kita rasa lemah longlai, layu macam daun layu lah, kan? Begitu. Tapi ada setengah orang je lah. Setengah orang tak. Sebab setengah orang dia makan masam tapi dia belasah juga makan makanan lain, kalori. Dia seimbangkan kalori, kalori. Jadi orang yang tak seimbang ni yang masalah. Dia boleh trigger angin dalam perut, pedih perut, lama jadi gastrik, dia tak seimbang. Jadi macam mana kita nak, bila kita makan masam, kita kena makan apa supaya seimbang? Kena makan sodium, garam lah. Garam lah yang menseimbangkan makanan masam, kan? Makanan masam. So makanan masam ni terdiri daripada asid organik, kan? Sama asid citrik, asid laktik. Asid laktik macam yogurt lah, makanan yang susu yang difermentasi. Asid asetik macam cuka, kan? Kalau macam apple hijau, itu lagi banyak asid organik. Asid malik, asid citrik pun ada. Buah-buahan citrus memang ada citrik, kan? Limau nipis, limau kasturi, semua tu asid citrik tu yang masam, kan? Kalau limau nipis lagi masam, kan? Oren manis lagi masam, lagi kuat lah kesan adverse kalau kita ambil terlebih dos, begitu. Jadi cara nak antidot dia, seimbangkan dia, kita ambil garam. Sebab tu orang dulu ingat, orang dulu makan makanan masam dengan garam atau kicap, kan? Benda yang masam dan dia bergula, dalam garam dan gula itulah antidot benda masam. Antidot maksudnya dia seimbangkan lah. Jadi kesan adverse yang masa lemah, longlai, layu tu hilang lah. Sebab apa jadi gitu? Sebab berlaku ketidakseimbangan elektrolit dalam badan kita bila kita ambil benda masam berlebihan, kan? Biasanya asid organik, sitrat, kan? Dia apa? Dia duduk dalam sel, kan? Jadi elektrolit yang berlebihan dalam sel nanti dia cenderung kepada pengaliran, pergerakan cecair ke dalam sel, begitu. Jadi kita kena ada garam, sodium. Jadi sodium duduk luar sel, jadi dia seimbangkan balik. Dari cecair tadi akan keluar sel dan seimbang lah, gitu. Alright. Itu makanan masam. Okay. Seimbangan garam dan gula organik lah. Gula perang organik ke, mesti gula organik, jangan gula biasa. Gula biasa ni walaupun molasses atau gula putih, gula perang tak organik, dia tinggi kandungan residu racun Roundup, glyphosate. Itu menyebabkan keradangan, badan panas pijak, kadang jadi miang, gatal, kan? Itu makan gula-gula yang tak organik, bukan gula perang, molasses saja. Molasses pun kalau tak organik tinggi kandungan residu racun glyphosate, begitu. So sebab tu kalau orang yang makan lemon, kata lemon, khasiat lemon bagus, makan hari parah 1 biji, 2-3 biji makan, kata lemon bagus, anti kanser, dapat kuruskan badan, kan? Dapat bagus bantu rawat gastrik. Rawat gastrik, tapi dia ada dos dia. Berlebihan, tambah sakit lah perut, kan? Tak boleh. Dia ada cara dia. Dia ada dos dan cara, teknik. Okay. Tak boleh berlebihan, makan benda masam. Lemon, limau kasturi ke, ataupun orange yang masam, atau apple hijau masam juga, kan?
satu lagi apa, cuka. Cuka apple lah. Cuka biasa, cuka apple ke, cuka kurma, cuka peraman ni. Khasiat dia bagus. Oh, dimakan hari-hari. Ada yang makan 20 ml sekali, 2 kali, 3 kali sehari. Memang tak boleh kita tak boleh makan hari benda yang masam sangat ni, tak boleh. Ada dos. Kita perlu, bila perlu kita kena ambil. Bila dah dos dah cukup, stop. Macam mana kita nak dos cukup? Kita tak rasa tak mau makan. Kalau kita makan, dia trigger apa? Berak kita akan cair. Buang air besar kita, najis kita cair. Tak ada bentuk, kan? Itu terlebih. Terlebih. Makan masam, lepas tu makan buah-buahan lagi, banyak serat. Terlebih. Itu terlebih dos lah, kan? Dia ada khasiat. Benda-benda ni semua ada khasiat. Lemon, cuka apple ni bagus. Dia boleh rawat gout, boleh rawat gastrit dan GERD. Itu ada teknik dia, kaedah dia. Itu kena, nantilah sesi lain kita cerita. Apa tadi? Boleh bantu merawat kecil manis, darah tinggi, kolesterol. Itu memang powerful. Guna cuka, lemon semua ni. Cuka apple, cuka peraman, cuka organic black. Biasa kita dengar kan. Batu karang. Batu karang. Gout batu karang. Batu karang yang disebabkan pengumpulan asid urik. Itu bagus. Dan dia ada asid asetik. Asid asetik ada sifat antimikrobial, antibakteria. Alright. So memang bagus. Cuma jangan overdose, jangan hari-hari. Kan? Kan ada kes yang minum hari-hari sampai 2-3 tahun menyebabkan cardiac arrest. Yalah, dah sejuk, dah tak ada tenaga, sel, engine sel semua dah tak boleh hasil tenaga. Terlebih antioksidan daripada oksidan, kalori. Kalori pun dah tak boleh nak di burn. Terlebih sangat. Antioksidan ni selalu saya refer sebagai penyapu sel. Sebab dia akan clear up dalam sel kita asid-asid, bahan-bahan buangan, hasil buangan daripada metabolik, tindak balas metabolisme dalam badan kita, enzymatic punya reaction, semua ada dia punya bahan intermediate, bahan buangan, kan. Asid-asid ni semua antioksidan punya kerja lah untuk menyapu bersih. Tapi kalau terlebih antioksidan tak bagus juga, kan. Terlebih cukup benda masam pun tak bagus, kan. Dia mengganggu proses metabolik dalam tubuh kita. Keseimbangan elektrolit, keseimbangan cecair. Itu benda masam. Kena makan seminggu sekali, 2 kali, 3 kali cukup. Mesti ada rehat. Jangan makan hari dalam seminggu. Saya selalu sebut mingguan dos. Mingguan dos yang saya selalu sebut, apa-apalah suplemen, functional food, herbal ke apa, mingguan. Kita bukan hari-hari, bukan makan sehari sekali, 2 kali, 3 kali. Mingguan berapa kali? Sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. Sehari 2 hari rehat. Macam gitu gitu. Tapi dia sangat sesuai untuk orang darah tinggi, menurunkan. Darah tinggi cantik, makan benda masam lah. Orang kecil manis, kolesterol, plak-plak, bagus. Gitu. Tapi jangan overdose juga, kan. Nanti dia jadi lemah, jadi anemic, jadi dizziness, melayang-layang, dan ada setengah jadi sesak nafas. Bila jadi sesak nafas, sejuk. So paru-paru bila elektrolit tak seimbang, dia cecair tak seimbang dalam sel wasel, so pengangkutan oksigen nutrien pun tak efisien. Pengumpulan cecair dalam kompartmen tubuh kita pada kompartmen tertentu, gitu. Itu lebih kurang lah dia punya ni. Itu kelebihan zat asam dalam badan. Bagaimana kalau kita makan benda pahit pun sama. Kalau makan pahit banyak sangat, tekanan darah boleh drop, gula pun boleh drop. Ini rahsia melawat kencing manis dan darah tinggi, kan. Makan benda pahit, tadi benda masam, kan. So yang berlawanan dengan dia ialah benda masin dan manis, karbohidrat, lemak. Itu saja dia punya keseimbangan. Bukannya kita tak makan masam langsung, bukannya kita tak makan karbohidrat langsung, gula ke lemak tak makan, kan. Jadi dia sengit, kan. Sini
benda masam, benda pahit kan, antioksidan kan. Sini kalori kan, karbohidrat, lemak, protein kan. So kena seimbang. Terlebih sini sengit. So dah sengit, tak optimum kita punya proses dalam tubuh kita, menimbulkan gejala-gejala adverse effect. Sama juga kalau terlebih kalori, tak makan antioksidan, mudarat juga lah. Berlaku keradangan, kerosakan sel, radikal bebas kan, apa panggil, free radical, apa benda lah disebut, free radical punya kerosakan lah terhadap sel-sel keradangan Tapi kalau berlebihannya ini kan, berlebihannya ni badan kita lemah pula kan, melemah, tekanan gula, macam-macam lah. Kalau tekanan gula tak turun, dia menyebabkan badan kita lemah, layu je, layu. Kemudian lebih teruk lagi nanti, selera makan tu hilang. Selera makan hilang, mula angin, lawyer. Ni bahaya kan, ni berbahaya pula. Takut nanti berlaku kekurangan elektrolit dalam tubuh kita, short. Contoh sodium, ada orang sampai ke tahap sodium kekurangan dalam darah dia, dalam badan. Berbahaya kan, berbahaya tu. Kekurangan potasium pun tak boleh kan. Okey, apa berlaku jika kita terlebih mengambil potasium kan, potasium dan magnesium. Orang suka makan potasium, magnesium. Magnesium, kena makan dos tinggi, makan magnesium oil lah. Magnesium oil sapu kan, dia magnesium apa benda dah, yang suplemen magnesium kan, minum. Berlebihan pun tak bagus So nanti cecair lebih masuk dalam sel kan. Potasium adalah elektrolit dalam sel, magnesium ni sebagai pump je kan. Sodium di luar sel, terlebih potasium, cecair dalam sel lebih lah kan. Tekanan osmosis potasium, potasium berlebihan dalam sel, banyak potasium, so cecair akan bergerak ke dalam sel. Jadi apa kesan ni? Lemah juga, lemah, macam orang darah rendah, macam orang jantung jadi bradycardia, maknanya denyutan jantung slow, slow, lemah kan. Saluran darah relax je kan, tak mengecut, itu berdiri lemah, berdiri pening kan. Yalah, darah tak di, saluran darah perlu dikecut. Bila kita berdiri, dia saluran darah kaki tu, vein tu perlu mengecut, mengecut oleh ada otot keliling, mengecut, baru tekanan darah, menyebabkan darah naik ke atas. Baru kita boleh maintain. Kalau darah, oksigen tak sampai otak ke jantung, macam mana kita nak beraktiviti kan. Boleh pengsan, boleh jatuh, boleh jatuh. So ni penting That's why kena seimbang makan. Sebab tu kadang-kadang badan kita sendiri pandai kadang kita nak makan buah ni, kadang kita tak mau makan buah, kadang kita nak makan masam, kadang kita nak makan ulam-ulam pahit sikit, kadang kita nak makan nasi pula, nak makan santan ni pula. Macam saya kan, makan santan, nak makan butter yang original lah, bukan butter buat dari minyak sayuran terhidrogen atau minyak sayuran tak terhidrogen sekalipun. Kalau butter susu, itu bagi. Tapi berlebihan tak boleh. Setiap perkara ni memang ada dia punya dos dia, keperluan. Ni keperluan tubuh masing-masing lah. Okay. Tadi saya ingat satu perkara tentang kelebihan satu perkara, satu zat ada lupa dah. So potasium tinggi dalam sayuran daun hijau pun tak boleh berlebihan. Sayuran daun hijau makan banyak sangat, lemah badan. Potasium berlebihan. So antidote dia makan sodium, garam. Sama juga macam makan kelebihan makan benda masam kan, garam juga dia punya antidote dia. Dia punya balancing dia, balancing factor dia. Okay, gitu Begitu juga dengan suplemen, herba-herba. Bila kita rasa lemah, dizziness, itu menunjukkan overdose kita dah ambil. Kita ambil kan, apricot atau herba-herba yang kuat, herba yang sederhana, even herba yang ringan sekalipun.
ataupun kita ambil makanan tertentu, kita tak ambil makanan secara seimbang pun boleh menimbulkan gejala adverse. Itu penting. Konsep pemakanan, pelbagaikan makanan, jenis makanan, kumpulan makanan kita kan, ikut piramid makanan tu, betul atau begitu. So dengan berlebihan, betul lah, petua orang tua dulu, kan, kita apply je lah dalam pemakanan sihat ni. Buat baik berpada-pada, buat jahat jangan sekali. Jadi kita apply pada pemakanan yang sihat. Makanan yang baik sekalipun, yang menyihatkan, yang kita perlu, ambil sekadar kita perlu. Tapi yang mudarat, yang meradangkan, merosakkan, jangan ambil lah. Sedaya upaya lah kan, gitu. Tapi yang baik pun tak boleh berlebihan kan. Potasium baik, magnesium baik, antioksidan baik, anti radang baik, herba ni baik, jintan hitam baik, semua baik, cuka baik kan. Berlebihan dia jadi mudarat, ada kesan, gejala akan timbul. Gejala dia jadilah lemah layu, dizziness, sesak nafas, dada ketat, apa lagi, pening, diri tak boleh lama, rasa macam melayang je kan. Itu peringkat awal. Lepas tu rasa macam gula tak cukup zat, lemah aja kan. Chronic fatigue syndrome kan. Apa lagi, angin dalam perut, angin. Lepas tu boleh ke tahap yang lebih teruk sekali, sampai loya, tak lalu nak makan. Ini bahaya. Ini bahaya. So cara nak rawat dia balik, kalau dah sampai angin, tak lalu makan, kena makan sup protein. Sup protein, makan garam sebelum makan secubit, garam Bukit Ping tu lah, atau garam laut. Minum air gula organik, bukan gula biasa, gula organik. Dan makan madu yang manis, tak mau madu yang pahit atau madu yang masam. Pada tahap ni dia perlukan begitu. Dia perlukan kalori yang tak perlu dicerna, dihadam, diproses, tapi terus diserap dalam darah. Garam terus serap, gula terus serap, madu yang manis terus serap. Air kanji beras rebus, beras pabai tu terus serap kan. Begitu. Jadi kita perlu makan benda-benda gitu untuk rawat loya. Loya maksudnya sistem penghadaman kita dah makin lemah. Lemah sebabkan kekurangan zat-zat tertentu, nutrien tertentu, sebab kita terlalu memaksa memaksa amal diet yang ekstrim kan, atau berpantang banyak sangat, atau terlebih overdose suplemen herba, slimming punya herba, slimming punya suplemen, semua boleh menghasilkan kesan-kesan adverse. Begitu sebab tu penting Jadi kita makan bila lapar, berhenti sebelum kenyang. Kalau kita dah makan sejam 2 jam makan lapar lagi, itu maksudnya makanan kita makan tu tak berkualiti. Tak betul tak betul. Apa yang kita makan, zat kita makan tu tidak menjadi nutrisi untuk sel kita. Begitu. Sepatutnya kita makan, kita kenyang. Kalau kita makan betul cara macam orang dulu makan, makanan yang penuh zat, makronutrien dan bebas bahan kimia dan residu racun pertanian, makan pagi boleh sampai tengah hari 12, 1, 2, 3, tak kisah, tak ada masalah. Gastrik tak berlaku dengan cara kita miss makan ke apa, tak. Kita boleh amal makan sekali sehari, 2 kali sehari, 3 kali sehari, atau 3,5 kali sehari. Ikut keperluan lah aktiviti tubuh kita. Begitu. Jadi untuk amal benda ni kena ikut diet yang betul, makanan yang berkualiti, mengandungi pelbagai zat, nutrisi, nutrien, mengikut piramid makanan. Semua kena ada. Dan sistem penghadaman kita mesti efisien, optimal. Kalau tak optimal, kena rawat, reversekan balik. Macam mana cara tu, ada kaedah dia.
So begitu InsyaAllah. Semoga manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.